decir. Moments later. Cakap tu kita banyak
defense sangat, aku tak tahu lah bawah. Lepas, awal lagi pening game menang. Wait, mari kita repeat lagi. Terima dengan JDT dah kot. Kita tengok game ni pula, bosan. JDT buka bawah, maki mayat lah buat bawah. Tak payah. Okay, baik dah. So, soal lah. Bye-bye.